Tak boleh! Kau buat apa sini? Kau buat apa sini? Makcik! Lintang pukang, makcik ni. Makcik, jangan luar sangat, makcik. Dari tadi saya tengok makcik main handphone je. Apa kata makcik belanjalah satu undi untuk anugerah Malaysia Era. Betul. Bila makcik undi, makciklah penentu siapakah bakal artis meletup. Anugerah Meletup Era 2015, 22 Februari, Ahad, di saluran-saluran berikut. Yang hit, yang meletup. Makcik lawa, Pak. Oh, makcik ni bukan nak try ke? Anak dia lah. Oh, okey. Makcik lawa. Dia, makcik. Kalau makcik ni, kami bagi petai. Anak.